siasatan awal daripada pihak polis, kita dapati satu family yang tinggal di sebuah rumah di apartmen ini yang mana mempunyai 5 orang anak dan juga 1 cucu. Di mana pada pagi tadi berlaku pertengkaran antara suami isteri di mana suspek satu lelaki warga negara Nigeria merupakan suami kepada mangsa telah cuba merogol salah satu anak tirinya dan kemudian telah cuba melemaskan seorang anaknya yang berusia 8 tahun. Kemudian anak yang berusia 4 tahun telah dicai telah dibunuh daripada atas dan kemudian dia dicampak ke bawah. Suspek kemudian cuba melarikan diri melalui tingkat atas juga dan telah cuba terjun dan mendapat kecederaan. Jadi pihak polis setakat ini masih lagi jalan siasatan di tempat kejadian dan kita akan temu bual dengan jiran-jiran. Yang mana kita dapati berlaku pertengkarannya bermula pada awal pagi tadilah. Yang mana menurut jiran dia. Dan kita akan jalankan siasatan kes ini di bawah Seksyen 302. Si mati berusia lebih kurang 4 tahun dan merupakan adik kepada 4 orang lagi itu. Dan yang berdapat kecederaan telah dihantar ke hospital seramai 3 orang. Yang mana ibunya dan juga 2 orang anaknya yang kita telah hantar hospital kerana mendapat cedera akibat daripada pergaduhan itu. So, siasatan akan diteruskan.